Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berjumpa lagi sambungan siri penjelasan saya ke atas buku saya 47 persoalan kadar dan qada. Kali ini kita akan masuk ke soalan yang ke-13 dan soalan ini ada kaitan rapat dengan soalan sebelum ni ya khas yang 11 12 berkaitan dengan apakah manusia memiliki kebebasan memilih. Sedikit ulang kaji akidah ahli sunnah wal jamaah berdasarkan mahasalah fusoleh ialah kita ini memiliki kebebasan untuk memilih cuma tercapai atau tidak pilihan itu, berjaya atau tidak pilihan itu, menjadi atau tidak pilihan itu ia terserah kepada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kita boleh pilih tu pun bukanlah secara mutlak, ada perkara yang memang telah pun Allah tetapkan seperti bila kita lahir di mana kita lahir, warna kulit kita, lelaki ke perempuan ke Ha, tinggi ke rendah ke kan? Yang kita boleh pilih tu certain things. Macam saya nak buat video atau tidak? Saya nak baca buku atau tidak? Saya nak ha, pergi jumpa kawan atau tidak? Yang itu yang kita boleh pilih ya. Dan apabila kita telah memilih, katakan dalam kes ini nak hendak berjumpa kawan. Bila kita telah pun memilih untuk berjumpa kawan, ia terserah kepada kehendak Allah. Sama ada pilihan kita tu menjadi atau tidak yang kadang-kadang tu tak menjadi. Kenapa? Sebab Allah tidak mahu, tidak menghendaki ia berlaku. Okey, sekarang ni kita masuk ke soalan yang ke-13. Yang ini adakah sebutan insya-Allah memiliki kaitan dengan qadar dan qada? Okey. Kita biasa alhamdulillah menyebut insya-Allah, tetapi Tahukah kita bahawa ia sebenarnya adalah sesuatu yang berkaitan dengan qadar dan qada ya jadi ia bukan semata-mata sebutan tetapi memiliki uh, impact ataupun uh, kesan yang mendalam berkaitan dengan akidah kita dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala jadi uh, jawapannya seperti mana yang saya tulis ya ia sangat berkaitan kerana insyaallah itu bererti bererti jika dikehendaki Allah. Apabila seseorang itu memilih sesuatu tindakan macam contoh tadi nak pergi jumpa kawan lalu menyebut insyaallah bererti dia menyerahkan pilihannya kepada kehendak Allah dan bersedia untuk menerima sama ada pilihannya itu dikehendaki atau tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala menyebut insya Allah merupakan sesuatu yang diperintahkan ke atas kita sebagaimana firmannya dalam surah Al-Kaf atau orang Melayu kita sebut surah Kahfi okay? ayat 23 dan 24 ya di mana Allah Subhanahu berfirman wala taqulanna li in inni fa'ilun zalika ghadah illa an yasha Allah dan janganlah engkau berkata mengenai sesuatu yang hendak dikerjakan itu bahawa aku akan lakukan yang sedemikian itu kemudian nanti melainkan hendaklah menyebut insya Allah okay? jadi ada dalil ucapan ini pada masa kini Okey pada pengamatan saya insya-Allah ini kerap kali disalahgunakan oleh masyarakat oleh kita umat Islam sendiri ya. Dua salah guna iaitu pertama menyebut insya-Allah terhadap sesuatu tindakan yang masih diragui sama ada akan dilakukan atau tidak. Berarti dia belum buat pilihan lagi sama ada buat atau tidak. Contohnya ya, seseorang itu tidak pasti sama ada akan menghadiri jemputan walimah, jemputan kenduri perkahwinan atau tidak. Berarti dia jumpa kawan dia, eh anak aku kahwin bulan depan ni, nak jemput ni. Okay. Uh, dia pula tak tahu nak pergi ke tak, nak pergi ke tak. Tapi dia sebut insyaAllah saja. Okay. Uh, okay. Macam saya kata, saya tulis di sini. Dia tidak pasti sama ada akan menghadiri jemputan walimah atau tidak. Dia berkata kepada pihak yang menjemput, insyaAllah saya akan hadir. Padahal dia sendiri masih ragu-ragu. Yang benar, ucapan insyaAllah hanya diucapkan sesudah seseorang itu membuat pilihan kerana tujuan dia mengucapkannya ialah untuk menyerahkan pilihannya itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bersedia menerima kehendak Allah. Maka jika sudah pilih untuk memenuhi jemputan, ucapkanlah insya Allah saya akan hadir. Jika masih ragu-ragu, ucapkanlah saya akan pertimbangkannya. I will think about it. Jangan sebut insya Allah. Nah saya sendiri ada ini uh, soalan saya lah boleh kata soalan nakal ke apa kan bila sembang dengan kawan ke apa ke kita ajak dia pergi kuliah ke ajak sesuatu dia jawab insya-Allah. Saya tanya balik, insyaAllah insya-Allah Islam ke insya-Allah Melayu. Dia pun ha apa beza tu? Insya-Allah Islam bererti you sudah pun memilih untuk hadir sama dan menyerahkan pilihan tu ke atas kehendak Allah SWT. Ni insya-Allah Islam. Insya-Allah Melayu ialah dia ragu-ragu atau dia tak nak dia tak nak buat benda tu dia tak nak hadir tapi demi menjaga hati orang yang menjemput dia kata insya-Allah betul ke tidak saya punya pandangan ni Dan sebab tu saya bezakan insya-Allah Islam insya-Allah Melayu insya-Allah Islam dia setelah buat pilihan okey saya akan hadir tetapi terserah kepada kehendak Allah jadi dia sebut insya-Allah insya-Allah Melayu dia 50-50 atau boring hmm, boringlah tak naklah pergi kelas tu kan ah uh, tapi nak jaga hati kawan uh, insya ah insyaallah insya Allah. padahal dalam hati dia m hmm, malaslah aku tak naklah ah uh, okey uh, satu lagi juga yang saya biasa sebut uh, bila janji masa katakanlah kita nak jumpa kawan uh, janji pukul 10 pagi uh, dia dia kata okey okey kita jumpa 10 pagi saya tanya balik apa tau 10 pagi Islam ke 10 pagi Melayu ha apa tu 10 pagi Islam ialah 10 pagi and you will make every effort to uh make that time 10 pagi. Ah uh, 10 pagi Melayu pula ialah 10 pagi je. Tapi selalunya lambat. 10 suku, 10 setengah, 10.45 dan baginya tak kisah lambat tu gila. Maknanya katakanlah kita janji nak jumpa 10 pagi, dia datang 10 setengah. Waktu dia relax, hey, "Assalamualaikum, apa khabar?" Dia, dia tak ada nak minta maaf, dia tak ada yang sebelum tu nak bagi tahu ke saya ni kapan. Jadi, uh, masyarakat kita, umat Islam kita Uh, sebahagian bukan semua tapi rasa macam ramai jugalah kan bila janji masa tu baginya to be late is norm to be early or on time macam hampir jarang-jarang berlaku kalau berlaku pun macam oh you are on time ok jadi ini pada pengamatan saya from my own observation minta maaf jika salah tapi jika di kalangan para penonton ada yang begitu kalau dah janji dengan kawan nak jumpa 5 petang Datang 5 petang. Or in fact, be there 4.55. Tengok awal-awal traffic jam macam mana. Tengok awal-awal nak parking kereta macam mana. Jangan janji 5 petang. Pukul 4.45 baru nak keluar rumah. Lepas tu mengadap traffic jam. Lepas tu tak ada tempat parking. By jumpa kawan dah pukul 6 petang. By jumpa kawan pukul 5.30 petang kan. And then, macam biasa je tak ada nak minta maaf ke, tak ada bagi tahu lagi awal yang anda lewat ke. Jangan jadi begitu. Kita umat Islam, orang yang berdisiplin. Kita kalau daripada awal, kita mendisiplinkan diri untuk solat pada awal waktu, berarti kitanya time management tu bagus. Daripada awal lagi kita dah tahu Zohor satu suku katakan. Daripada awal lagi pukul satu kita dah ambil wudu Aa, Satu lima minit setelah pun bergerak ke masjid, ke surau. Setelah sampai awal, solat tahiyatul masjid dan sebagainya kan. Jadi kitanya time management bagus. Bila solatnya lima kali sehari tu pun, kita selalu on time. Bahkan five, ten minutes earlier than azan. Bila kita janji nak jumpa dengan kawan pun kita akan on time bahkan awal sikit. Okay, ini saya dengar uh, Maulana Asri, Kubang Kerian ada menyebut dalam satu, salah satu kuliahnya lama dulu. Ketika tu saya dengar guna kaset. Dia kata orang Islam ni sepatutnya time management paling bagus. Dan bila janji masa, paling bagus dalam menepati janji masa itu. Kita sebut apa? Appointment. Temu janji ke kan? Bukan pula sebaliknya. Okay, jadi uh, ini topik sampingan lah. Bila kita janji masa, penuhilah ia bahkan uh, datang lagi awal. Kalau benar-benar terlewat, bagi tahu awal-awal saya terlewat. Jangan tipu. Kadang-kadang baru, baru nak keluar rumah tapi message on the way. Belum on the way lagi pun. Okey jangan begitu ya. Uh, sebab tu tadi saya kata bila janji jangan jumpa 8 malam katakan. Lapan malam Islam ke lapan malam Melayu? Kalau lapan malam Melayu, selalunya lambat. Lapan malam Islam berarti we make every effort. Kita berusaha sungguh-sungguh untuk hadir lapan malam. Sebab itu ialah janji. Sebab itu ialah janji dan dalam Islam janji ini penting. Bila orang tu mungkir janji, ia adalah satu kesalahan dan merupakan ciri-ciri orang munafik kan. Kita tak naklah sampai ke situ. Sebab tapi saya nak kena highlight. Banyak orang pandang ringan benda ni. Alah janji masa je relax lah katakan nak jumpa kawan-kawan kan, lima orang nak jumpa kawan-kawan, sama-sama nak sama sembang pukul 10 malam. Pukul 10 malam tu berapa orang yang sampai? Seorang aja katanya kan. Yang lain tu datang 10 suku, lain tu 10 setengah tu, 45 lepas tu hei hei hey, relax saja. Tak guna berjanji macam tu kan. Okay, jadi jangan jadikan ia satu kebiasaan. Don't make it a habit. If it is already your habit, then change okay dan pastikan dalam apa-apa janji kita berusaha untuk memenuhinya jangan pandang remeh meskipun janji dengan kawan-kawan janji dengan keluarga ke apa demikian juga dengan insya-Allah okay insya-Allah Islam ke insya-Allah Melayu insya-Allah Islam ialah seseorang itu telah pun membuat keputusan kemudian dia menyerahkan keputusannya itu kepada Allah Taala itu betul insya-Allah Melayu ialah dia 50-50 atau dia macam tak nak pergi tapi dalam rangka untuk jaga hati orang yang menyebutnya, dia sebut insya Allah. Jadi ini sesuatu yang tak bagus. Bahkan sebenarnya kalau kita faham kenapa kita sebut insya Allah, ia sebenarnya sesuatu yang salah sebenarnya. ya Kerana... InsyaAllah ni macam saya kata tu lah Kita menyerahkannya kepada kehendak Allah But why Dui, kenapa kita nak serahkan kepada kehendak Allah Padahal kita sendiri pun Tidak lagi membuat apa-apa pilihan Dalam perkara tersebut Jadi hmm, Tidak boleh dipandang remeh perkara ni Janji masa Mahu pun menyebut insyaAllah Tidak boleh aa, dipandang remeh Janji masa sebab macam mana pun ia adalah janji dan kita orang Islam mestilah memenuhi janji kita orang Islam janji dua yang selalu tak penuhi apa masa nombor dua janji nak pinjam duit nak bayar maaf pinjam duit janji nak bayar ujung bulan janji nak bayar uh, sebulan sebulan lepas tu hilang okay ini dua janji yang Uh, pada pengamatan saya lazimnya tidak dipenuhi. Harap-harap tidak berlaku di kalangan para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Yang kedua ialah tentang menyebut insya-Allah. Uh, jadikanlah ia sesuatu yang serius ya, bukan main-main. Tak apa okey. Yang kedua pula, tadi tu yang salah yang pertama. Salah kedua pula ialah marah, merungut dan menyesal seandai apa yang dipilih tidak tercapai. Sekalipun sebelum itu dia menyebut insya Allah, okay? Jadi diulangi bahawa apabila seseorang itu menyebut insya Allah, bererti dia menyerahkan pilihannya kepada kehendak Allah dan bersedia untuk menerima kehendak Allah. Apabila seseorang itu marah, merungut dan menyesal seandainya pilihannya tidak sesuai dengan kehendak Allah, menunjukkan dia tidak faham apa dan kenapa ucapan insya-Allah yang diucapkan sebelum itu. Okey, kembali pada contoh tadi. Saya buat pilihan nak jumpa kawan petang nanti. Saya pun sebut insya-Allah. Jadi bila nak keluar nak jumpa kawan tu start kereta, bateri pula mati. Nak jump start ke nak pat, minta tolong apa ke susah pula. Lalu saya merungut. Ish, apalah ni? Apalah kereta ni yang bateri baru lagi dah mati bla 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 bla. Padahal saya dah sebut insya-Allah. Dan sekarang ni insya Allah tu maknanya saya dah buat pilihan dan saya serahkan pilihan itu kepada kehendak Allah. Kehendak Allah ialah tidak menjadi perjumpaan itu. Maka jangan pula saya marah, jangan pula saya merungut. Tapi kena bersabar, aku dah sebut insya Allah tadi, sekarang ni Allah tidak menghendaki aku melakukannya. Ha, jadi inilah takdir Allah dalam isu ni. Okay? Jadi ini yang saya masukkan. Maka bila kita dah sebut insya Allah, bila sebut insya Allah ni, tak semestinya bila sembang dengan orang bila kita sendiri nak buat. Macam tadi, uh, lama tadi, sebelum saya nak buat video ni, saya ada plan. Nanti ada masa lapang, saya akan buat video. Insya Allah sendiri-sendiri sebut. Insya Allah Tak semestinya bila kita sembang dengan kawan tau. Insya Allah ni tak semestinya sembang dengan kawan ataupun ada orang lain. Tetapi bila sendiri merancang. Okay? Contoh macam saya kata tadi, Ha, nah, sekarang ni saya buat video tapi much earlier than this saya telah pun merancang nak buat video nak sambung siri penjelasan buku 47 persoalan kadar dan kodok Ini saya seorang-seorang ni dan saya seorang-seorang sebut insya-Allah dan uh, sekarang ni uh, sedang buat video tu lah. Okey jadi insya-Allah bukannya bererti bila sedang sembang dengan kawan saja, bila sedang ber uh, WhatsApp dengan kawan saja tapi bila berseorangan pun kita sebut insya-Allah. Alright. Dan bila tak menjadi, janganlah marah. Maknanya katakan tadi, saya plan nak buat video. Kan, saya sebut insyaAllah. Kemudian atas sebab-sebab tertentu tak jadi pula. Bateri mati ke, kamera rakaman dah tekan rekod tak rekod ke apa ke kan. Ha, jangan marah. Bererti Allah tidak menghendaki apa yang saya pilih sebentar tadi. Okey, baik. Jadi, Memandangkan sebutan insya-Allah kerap disalahguna masa kini, saya menyarankan para pembaca sekalian agar apabila mendengar seseorang itu menyebut insya-Allah, segera bertanya dengan sopan, "Apakah yang anda maksudkan dengan insya-Allah?" Ha, yang ini, ni. Kalau kita tanya kawan tu memang dia terkejutlah. Maknanya sekarang para penonton sudah paham apa kenapa insya-Allah tu kan. Lalu bila ada orang kita kata kita jemput, eh jemputlah. Ah uh, ke majlis rumah saya minggu depan. Dia sebut insyaAllah. Cuba tanya balik dengan baik. Ha, apa yang you masukkan dengan insyaAllah tu? Mesti dia terkejut. Ih, insyaAllah lah. InsyaAllah lah. Kan? Mesti dia tak boleh jawab. Ha, tujuan bertanya ialah supaya kita dapat mencari peruang, mencari peluang untuk menjelaskan apakah yang dia masukkan dengan insyaAllah itu. ya. Macam saya tulis ini. Setelah, okay, segera bertanya dengan sopan apakah yang anda masukkan dengan insyaAllah. Insya Allah setelah itu jelaskan kepada dia maksud yang sebenar agar dia faham dan menyebutnya atas tujuan yang betul jadikan ini satu peluang mendakwah satu peluang berdakwah menjelaskan perkara yang betul sebab macam saya kata tadi insyaallah ni menjadi kebiasaan masyarakat kita bagus sebut insyaallah sebenarnya tapi tak ramai yang faham apakah maksud sebenar insyaallah tu sehingga kan ada yang menggunakannya segada untuk menjaga hati orang yang menjemput Padahal dia sendiri masih 50-50 atau tak nak lah, ada game bola malam tu. Aku nak tengok bola sebenarnya. kan? Ataupun ada orang yang marah bila apa yang dia nak buat tu tak jadi. Padahal sebelum tu dia dah sebut pun insyaAllah. Okay? Jadi kita jadikan peluang ini bertanya dengan tujuan agar dapat menjelaskannya. Kita umat Islam yang dah tahu ni mesti merebut. Uh, setiap peluang yang ada untuk uh, share knowledge, untuk... Uh, menyampaikan. Kan surah Al-As, demi masa sungguh, sesungguhnya manusia ini sentiasa dalam kerugian kecuali beriman, beramal soleh, berpesan-pesan pada kebenaran, berpesan-pesan kepada kesabaran. Jadi sini kita berpesan-pesan kepada kebenaran. Ambil peluang. Jangan uh, nantilah. Nanti uh, nanti dia kata apa pula ke? Macam-macam alasan timbul kan? Uh, jangan begitu. Baik, ha, demikian tentang insya Allah. Moga-moga daripada soalan yang ke-13 ini dan jawapannya, penjelasannya kita sekarang faham kenapa kita sebut insya-Allah dan kita akan sebut insya-Allah atas tujuan yang betul ya. Macam sekarang saya nak sebut insya-Allah kita jumpa lagi dalam soalan yang ke-14 dalam video yang lain. Berarti sekarang ni saya telah pun membuat pilihan yang nanti bila hari yang masa yang sesuai saya akan sambung untuk penjelasan yang seterusnya dan saya sebut insya Allah berarti saya memang nak buat tetapi terserah kepada kehendak Allah subhanahu wa ta'ala baik ha, sehingga sini saja saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh